Jom kawan-kawan, jadi aku nak bawa jalan-jalan. Jom kawan-kawan, jadi aku nak bawa jalan-jalan. Wah, besarnya kereta ini. Pengawal dingin pun bagus. Sejuk. Sejuk. Dah duduk elok-elok. Kita nak jalan ni. Pakai tali pinggang keledar dulu. Duduk elok-elok. Kita nak jalan ni. Pakai tali pinggang keledar dulu. Wah, brek dia pun bagus. Selamat kita. Mestilah. Ini kan kereta buatan Malaysia. Buatan Malaysia. Aduh kelah. Buatan Malaysia. Aduh kelah.